You're going. On. Oh, ada lompat eh. Habis akar kayu semua nak masuk dalam dalam rim. Man. Wait, alah tak cakap. Ada gravel, ada gravel. Lompat. Mana dah? Habis. Buat tray baru. Eh, silap tukar gear dah, patut naik. Pergi drop gear. Okay. Apa? Kapak connector nama dia? Kapak connector. Connector apa balik? Ada? Thank you. Ada. Ada. Whoop. Whoop. Wow. Mana-mana dah ni. Ha. Ada. Ada. Woohoo. Alamak. Boom.